Bodin. Bodin. Oi. Hai. Apa kabar Bodin? Ni nak tanya satu isu penting ni. Okey. Oh, okey. Nanti nanti dulu. Nanti isu penting ni tentang scammer. Scammer ni dia taktik dia. Scammer ni taktik dia, dia tengok live orang, dia dapatkan pembeli punya nombor telefon. Okay, siapa yang lock tu. Okay. Lepas tu admin punya nombor telefon. Okey. Kemudian dia curi gambar profil WhatsApp admin. Jadi dia menyamar jadi admin. Lepas tu dia hubungi siapa yang lock tu. Okey. Okey, dia kata okey, demo boleh back in lah okay. Ni. Okey, jadi isu ni yang tengah tengah melanda scene. Tengah scene bandar. Okey. Kalau macam tu ikut saya masuk ya. Jom. Baik, kita akan cerita. Tidak cerita juga, kita akan bagi 1-2 tip lah. Jom. Hai, berkumpul baik meja pun. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin daripada kami dan Beli Amlista. Okey. Untuk isu yang sekarang ni boleh kata isu ni isu lama pun ada tapi isu baru pun ada, scammer ni. Tapi scammer ni bang, dia pun berevolusi. Dia pun berubah mengikut situasi dan berubah mengikut keadaan semasa sekarang ni. Pada pendapat saya, untuk mengelak daripada scammer ni bang, untuk mengelak daripada scammer ni, first yang paling pertama sekali yang perlu kita buat bang, bila kita masuk live, nak-nak pula kita masuk live yang view dia ratu-ratu. Live yang orang kata orang yang hebat lah, orang top seller lah kita kata live tu. Bila kata live ramai macam tu bang, first sekali yang paling perlu yang kita perlu buat, yang kita kena ambil nombor admin dulu. Bila saya percayalah kepada bila top seller ni, dia akan letak juga nombor telefon dulu sebelum dia berniaga ataupun sebelum dia buat urusan jual beli. Dia akan letak dulu nombor admin dia. Dia akan letak dulu nombor admin dia. Kita sebagai customer atau sebagai viewer atau sebagai pembeli ni, beli tak beli nombor 2. Yang pertama sekali ambil nombor telefon admin. Beli tak beli nombor 2 bang. Bila kita ambil nombor admin, kita save, insya-Allah itu salah satu langkah untuk mengelak daripada scammer WhatsApp kita. Scammer akan WhatsApp kita. Tetapi kita tahu dah, ini bukan nombor admin yang kita tengok live tu. Kalau ada apa-apa berkenaan dengan nombor dia nak tukar, dia akan maklum dalam live. Dia tak akan maklum dalam WhatsApp. Itu yang pertama bang. Ambil nombor telefon admin dulu. Okey, selepas tu bang, scammer ni dia juga pandai. Dia tengok, dia hari-hari masuk live yang top seller ni. Dia hari-hari akan tengok mangsa dia melalui apa bang? Dia akan tengok nombor telefon yang baru. Customer yang baru tinggal nombor telefon. Dia akan kenal, dia akan kenal. Yang tu jaga-jaga yang orang-orang baru untuk beli dengan top seller ni. Jaga-jaga ambil tu nombor telefon admin sebab dia akan attack bang. Dia akan attack customer-customer yang baru. Yang tu nombor 2. Dan nombor 3 bang, saya rasa yang ni yang paling secure sekali lah. Betul tak bang? Yang paling secure sekali, kita kena nak back in duit tu. Last kali ni kita akan back in duit. Sebelum back in duit tu gini, dia akan hantar detail. Betul bang? Dia akan hantar gambar detail. Dia akan hantar gambar detail dan gambar dia tu dia ambil daripada live tu. Kita boleh cam. Dia akan ambil daripada live. Contohnya kalau live tu gambar dia live dengan telefon tu landscape, dia gambar akan jadi kecil kalau dia tengah dengan WhatsApp. Landscape. Kalau dia akan ambil tu portrait, gambar tu akan jadi panjang dan pecah-pecah. Sebab admin dia akan hantar gambar melalui live pula ni. Gambar suku, gambar asing lah daripada live tu. Macam tu. Dan yang last kali ni, dia kata last kali ni bila mana nak sampai untuk back in, pastikan nombor akaun tu sama dengan nombor admin bagi tahu. Nombor akaun tu. Contoh kalau WMD, kita hanya backing di atas nama WMD Store. Tak ada nombor akaun lain. Sekiranya admin ataupun scammer, bukan admin lah, scammer dia akan guna mesti nombor akaun personal atau saving lah kita kata. Mesti macam tu. Dia akan guna nombor akaun business ni. Jadi kalau top seller ataupun orang-orang yang baru ataupun seller-seller yang baru sekarang ni, untuk menjadi trusted tu, gunalah nombor akaun bisnes lah. Current akaun bisnes ni. Itu menjadi kita lebih trusted dan susah untuk scammer-scammer ni nak bantai kita pun nak ambil duit kita macam tu. Paling secure lah, paling secure. Bila kita dah WhatsApp customer panjang, last sekali tu kita nak bank duit, tengok-tengok tak sama nombor akaun dengan nombor akaun dalam live. Memang scammer tu. Kena nilam sah lagi lah air mata. Ni lakcik ni boleh-boleh lagi buat-buat tak tahu. Kita tengok cerita understand. Kalau ni nafsah be, tengok cerita understand pun tak nampak cerita understand dah. Nampak duit kat TV tu. Okey be, apa-apa pun, terima kasih, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum. Majulah bandar untuk sejagat. Bye bye.